Alhamdulillah dapat sama-sama menghadiri angkat nikahnya Muhammad Ridwan bin Abdul Aziz dan para Azlin binti Haji Buang. Saya Muhammad Ridwan bin Aziz terima nikah para Azlin binti Buang dengan mas kahwin $100 wang tunai. So. Barakallah. Remember me.
bet you look good on me. Fly away tomorrow. It's been fun. Congratulations to the running group. Okay.